Assalamualaikum, bertemu kembali di channel Sifu Burung. Korang saksikan di sini burung-burung merpati di dataran Masjidil Haram tu, di sana Masjidil Haram, kubah Masjidil Haram. Banyak burung-burung di sini hidup sangat gembira kat sini. Beribu-ribu ekor burung merpati kat sini, sampai ke sana-sana. Banyak gila. Ini Sifu berada di tanah haram. Mungkin lagi 2 hari kita orang balik. So Sifu rakamkan gambarnya.